Salam sejahtera dan salam perpaduan kepada seluruh rakyat Malaysia. Sayangi Malaysiaku. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Berita terkini. Isteri Andy Lala dedah wajah nama penyondol di IG. Baru-baru ini hangat diperkatakan mengenai perkongsian isteri kepada penyanyi dan pelakon lelaki era 80-an Datuk Andy Lala iaitu Datin Fauzia Sarman menimbulkan persoalan di kalangan netizen. Menerusi perkongsian di Instagram itu, caption dikongsikan ibu kepada penyanyi Sila Hamzah itu mempunyai maksud mendalam. Petang tadi perkongsian Fauzia menjadi perhatian apabila memuat naik gambar seorang wanita beserta nama penuh dengan caption penyondol. Menerusi hantaran itu, Fauzia turut menyertakan akaun Instagram suaminya, Andy Lala. Sementara itu, hasil tinjauan di Instagram Fauzia mendapati tiada lagi gambarnya bersama suami. Perkongsian Fauzia itu mendapat pelbagai reaksi daripada netizen yang terkejut dengan pendedahan tersebut. Terdahulu hangat diperkatakan apabila seorang penyanyi dan pelakon lelaki popular era 80-an dikatakan telah bernikah lagi satu secara rahsia sehingga ada netizen mendakwa individu tersebut adalah Andy Lala. Bagaimanapun adik Sila iaitu Yasda Hamzah menafikan dakwaan tersebut serta mengatakan ibu bapanya masih tinggal sebumbung dan hampir setiap hari keluar bersama. Sekian info hari ini, salam hormat.